Pelan Hala Tuju Industri Kimia 2030 mampu merangsang nilai tambah kasar industri bagi keseluruhan ekonomi meningkat 4.5% menjelang 2030 berbanding 3.4% ketika ini. MITI juga menyasarkan industri kimia negara berada pada kedudukan pertama pelaburan langsung asing menjelang 2030. Tujuan meningkatkan nilai tambah kasar ataupun gross value added industri kepada menjelang 2030 sebanyak 40 bilion ringgit. Ya. Sektor kimia ini dan juga sektor petrokimia ini merupakan penyumbang ketiga terbesar kepada perdagangan juga barangan perkilangan di Malaysia. So it's important dari segi pelaburan dan juga pentingnya dari segi perdagangan.